thấy là you see the peacock? I'm kind of scared. Tu kenapa dengan belakang? Tadi Ayung kau pergi dia cakap hornbill dia tu. Hornbill lain lah. Yang burung kakak tua? Yes. Kalau bukan sebab ada ni, Aung percaya ke? Belum. Kalau nak bagi fish makan dia tengok. Sing sana. Mama. Tak keluar lagi. Masih takut dia keluar. Okay. Iman tunjuk. Oh. Yeah. Jom,
Ni anak lelaki. Iman kot. This is a small one there. There's a bigger one. This is a pigeon. This one pigeon. Apa? You see? Wow, that's a big. Oh, tu pigeon ke? Pelerin. Terima kasih kerana menyaksikan pertunjukan burakan sosial sekurang-kurangnya satu meter daripada pelawat yang lain. Kerjasama anda amat dihargai. Terima kasih. Thank you for watching our bird show. This exit slowly and calmly. You are required to wear face mask, especially in crowded area. And please practice social distancing at least 1 meter from the other visitor. Your cooperation is highly appreciated. Thank you. Iman, tangan.
to lay, they want to lay the earth, and they want to lay the earth, and to build nest. And they're building nest. The feather. Slowly. Okay.
Bukan. Oh, this is scarecrow. No, ostrich. Okay, ostrich. Emo. Day 13, 14. Ini buat ostrich lah. Rumah tu bagi dia minum air tadi. Haus tu. Bagi makan lah. Uyuh dia. Tengok tu. One for you, one for you.
in heaven. Ya, jangan ya. Kita Hãy subscribe cho kênh Iman để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.
peacock. Banyak peacock. Boleh tukar. Tukar colour. Banyak peacock ni. Wow. Boleh tukar.